Ustazah sekolah saya kata janganlah wudu lepas kerana setiap titisan itu menolak api neraka. Tapi saya tak selesa air banyak diterkung. Saya pula apakah ia dibolehkan untuk saya keringkan air wudu saya? Baik. Ustazah dia cakap kalau ambil wudu basah-basah janganlah muka-muka ini janganlah. Nanti kamu lap rugi kamu. Kerana ni air ni air yang boleh padamkan api neraka. Okey. Saya tak pernah dengar lah air wuduk tu padam api neraka. Tapi dalam hadis kata, siapa yang mengambil wuduk, dia memadamkan dosa. Sakatat kata yahu jasadi kulli. Bila kita ambil wuduk, gugurlah air daripada muka kita, daripada badan kita itu, bersama-sama dosa kita semuanya. Nampak? Ha, jadi mungkin maksud tu ke ustazah tu kata. Ha, baik tak apalah. Nah, siapa mengambil wuduk, dia dapat pahala. Dan dia dapat mengkaparahkan kesalahan dia. Itu juga. Nah, nah, sebab dalam kehidupan kita ini dunia ada dua benda yang menyebabkan dosa kita hilang. Pertama taubat. Termasuk istirahat Yang kedua buat amalan-amalan soleh yang ada dalam hadis mengatakan hapus dosa. Contoh mengambil wudhu Man tawadda'a wa ahsana wudhu'ahu saqatat khatayahu min jasadihi kullihi aw kama Barang siapa mengambil wudhu Lalu dia ambil dengan cantik Ambil elok-elok Tiga kali, tiga kali Buat dengan sempurna Gugurlah dosa daripada badannya Nak sekalian sekali Faham? Ha, jadi balik kita pada hukum lak Hukumnya sunat tidak lak Kita wudhu basah Sunat tidak lak Kalau lap juga harus tidak haram, tidak dilaranglah. Nah, ha, kalau kalau sampai mengotorkan pakaian, sampai lekat tanah, sampai boleh lekat debu kerana basah atau jadi jadi pati sawa kalau basah, maka kita lah. Atau kita tak selesa semayan dengan air penuh di muka, kita lah. Hukumnya harus. Tapi kalau tidak ada apa-apa uzur, kita tidak lah. Nah, kerana dia asarul ibadah, dia adalah kesan dia berbuat ibadah, maka hukumnya afdal. Okey, sudah terjawab. Soalan seterusnya.